Hai, Assalamualaikum. Apa ni? Kesempatan ni kita nak cerita sikit, nak bongkar sikit tentang mesin yang hebat, yang sangat hebat yang Allah jadikan. Apa itu mesin yang sangat hebat? Diri kita. Diri kita ni adalah satu mesin yang sangat hebat yang Allah ciptakan, dengan lengkap dengan apa yang dikatakan bukan setakat komponen level saja. Maknanya lengkap dengan juga yang dengan rasa, yang mana rasa itu berhubung dengan roh, iaitu rohani, iaitu direct dengan Allah rasa ni. Jadi bagaimana diri kita, iaitu mesin yang sangat hebat ni, akan bertindak balas, akan bertindak balas untuk melawan, menentang sebarang serangan, bentuk serangan, termasuklah yang dikatakan yang sangat ditakuti pada hari ini, iaitu COVID. Jadi untuk memahami hubung kait antara macam mana sistem tubuh kita ni, mesin yang hebat ni berfungsi, saya serahkan kepada si Puadip untuk merungkai habis, nak bongkar habis ni. Silakan. InsyaAllah ya, tidak mudah ya. Kalau kata kita mengambil benda tu, kita tidak faham sistem tubuh badan kita macam mana dia bekerja. Tapi kalau kita faham macam mana sistem tubuh badan kita bekerja, daripada otak, perut gitu kan, maknanya baru kita jelas. Fizikal ini ya adalah komponen ya, kita kata komponen fizikal, tetapi dia sekali dengan rasa. Jadi kita ni adalah mesin yang Allah jadikan di makmur Allah. Sebenarnya sangat mudah kalau kita faham. Tubuh badan kita ni, jika dia sihat dan kuat, dia tidak ada keradangan, rasa itu tinggi. Komponen level kita kata fizikal kita, bila dia tidak sakit ya, bila dia tidak sakit, dia kuat ya, dia tidak lemah dan lalai, maka dia rasa tu tinggi. Macam mana kita nak tahu rasa kita sihat dan sebagainya? Contoh katakan kita di swab dan terbukti kita positif ya, COVID ya. Tetapi tubuh kita tidak rasa sesak nafas. Tetapi badan kita naik panas ya. Kita metabolisme kita naik panas, maknanya healing crisis, penyembuhan kepada tubuh kita. Dia kenal, dia detect ada musuh dan dia sedang melawan melalui tiga rasa ya, tiga rasa. Contoh panas, badan kita akan naik, maknanya metabolisme kita tinggi. Rasa sakit ya, ataupun radang maknanya luka ataupun berdarah. Jadi kalau ketiga-tiga perkara ini yang kita lalui, kita sakitlah, itulah rasanya. Tetapi apabila kita rasa sihat, boleh bermain, boleh berjoging, boleh makan dengan baik, membuang dengan baik, tidur dengan baik, maka sihatlah tubuh badan kita walaupun kita positif. Walaupun kita positif ya, tetapi kita bermaksud bila kita rasa, kita test, mesin kata kita sakit. Tetapi mesin yang lebih hebat adalah mesin yang Allah jadikan sekali dengan rasa. Rasa sihat tak? Rasa boleh buat bekerja dengan baik. Bermaksud sistem kekebalan tubuh kita baik. Berfungsi dengan baik. Jadi apa yang perlu kita takutkan? Jika kita rasa sihat dan baik. Inilah mesin yang sebenarnya yang Allah jadikan. Tetapi saya cakap dengan jelas, COVID ini sangat berbahaya jika kita tidak menjaga perut dengan baik. Perut kita adalah tempat segala yang Allah janjikan. Maknanya dengan bukti jelas yang kita tunjukkan, COVID ini hanya bahaya jika orang tu ada isu kronik ya. Kronik tu macam-macam lah, bukan kata 3 serangkai saja. Kanser dan sebagainya itu pun kronik. Tetapi jika sakit kronik ini telah kami buktikan penyembuhannya dengan mudahnya antara 3 bulan, 5 bulan. Untuk kanser sendiri pun kita antara 3 ke 5 bulan. Dan bila pergi cek dekat mesin, anda bebas, anda negatif daripada kanser, sel kanser. Jadi jika kronik ini, contoh kencing manis, dalam masa 1 bulan ataupun 2 bulan, paras 5.8, paras gula dalam darah akan stabil, maka sihatlah tubuh badan. Rasa dia segar kan, bertenaga, dia sihat, maka sistem kekebalan tubuh dia dah tinggi. Jadi kalau kata COVID ini berbahaya kepada sakit-sakit kronik ini, dan kita telah buktikan sakit-sakit kronik ini pun Allah beri penyembuhan. Jadi ikutlah akhlak baginda Rasulullah kita. Tidak cukup ya kalau sekadar zikir, solat, tetapi tidak jaga perut dengan baik, ataupun tidak beriadah, berjemur matahari,
ada vibration, compression muscle kita. Itu yang cuba Allah Nabi kita sampaikan melalui riadah, makan yang betul. Jadi apabila kita ikut akhlak baginda Rasulullah ini, sebenarnya nak membuktikan tubuh kita ni bila ikut dengan baik fitrah kejadian manusia ini, dia akan mampu kuat. Bersukan saja pun tidak cukup ya. Solat yang kita kata tu, itu ibadah itu yang rukun, wajib itu tidak cukup juga ya. Perut adalah tempat yang Allah janjikan segala bencana nafsu serta keinginan untuk memiliki kuasa dan harta. Maknanya segala ketagihan, kesakitan, apabila masalah dalam dunia kita ni bermula dari perut. Punca daripada situ. Puncanya. Jadi selesaikan pertama sekali, selesaikan isu perut. Apa yang boleh masuk dalam perut daripada sumber bahan makanan, akhlak yang betul. Dan amat mudah yang kita tengok contoh dengan baik. Orang di Hunza Pakistan tu, umur 70-90, perempuan dia masih boleh kita kata melahirkan anak. Kuat tak sistem dia? Kuatlah tentu. Kan? Jadi mereka di sana migraine pun tak ada. Sakit kanser pun tak ada. Tak kenal pun. Tak kenal pun benda macam tu. Benda tu bukan benda yang dongeng ya. Siapa yang mampu pergilah ke sana, lihatlah sendiri. Fitrahnya kejadian kehidupan mereka di situ. Tak ada makanan racun, tak ada. Maknanya pokok-pokok dia tidak pakai racun, haiwan tak pakai hormon, ikan dia tu natural ikan sungai. Dia tak pakai ikan yang ada pengawet. Jadi di situ tak ada racun, tak adalah toksik. Tak ada toksik ini, maka badan kita tidak lagi radang. Bila tidak radang, ya, tak ada luka dalam tubuh badan kita, sensor rasa kita kuat. Rasa apa? Rasa kuat, rasa sayang, rasa seronok, rasa bahagia. Kuat. Dan kita bahagia. Dan segala ancaman yang datang, bukan kata COVID saja. COVID ni orang boleh katakan macam-macam lah, inilah itulah. Bukan kata COVID saja, sakit TB kepada saya, itu semua penyakit yang bukan kata virus saja ya. Perubahan cuaca. Siang ke malam, subuh tiba-tiba sejuk ataupun tiba-tiba hujan saja sepanjang musim. Lepas tu orang kata ini musim. Bukan, sebenarnya sistem tubuh badan kita ni nak melawan mikroorganisma contohnya dalam kehidupan kita setiap hari. Mana dalam udara kita ni ada virus-virus. Kita cuci tangan sebersih mana segala. Lepas beberapa minit pun akan ada banyak bakteria lagi. Kan? Itu penting, itu sebagai benteng utama. Tapi benteng untuk kebersihan ya, maknanya itu benteng luar. Benteng utama adalah bentengnya adalah perut. Apabila kita makan dengan baik, badan kita kuat, ya, sejahtera. Badan kita mampu untuk bertindak balas dengan apa saja kita panggil radikal bebas. Apa saja perubahan dalam luar ini tidak mengganggu gugat yang dalam ini. Maka nak tengok dia sihat ataupun tidak, kan? Kulit dia cantik, segar, bertenaga, dia boleh berfikir dengan baik, boleh makan baik, tidur dengan baik, buang air baik. Tidur tu, bayangkan kalau kita ada banyak masalah, penyakit dan sebagainya, nak tidur pun susah. Dan nak bersama isteri pun tak jadi. Nak jadi tak jadi. Okey, jadi apa ukurannya? Ya. Kita katakan dengan jelas, kita tidak pasti COVID tu adalah orang banyak lah yang bagi kata andaian virus lah, bakteria lah ataupun gelombang lah, apa saja. Okey, tak apa. Kami jujurnya kami cakap, kami tidak peduli semua tu. Yang kami pedulikan sebenarnya demi Allah ya. Yang kami pedulikan, adakah kita dah berubah. Jadi kalau kita dah berubah, jaga perut dengan baik, tidak lagi was-was yang diberi masuk ke dalam perut kita, ibadah yang lain, rukun tadi dengan baik, riadah, berjemur matahari. Bab berjemur matahari ni untuk vitamin D ni sangat penting. Itu video tu nanti kita kembangkan lagi. Tetapi dengan jelas yang kita cakap ya, akhlak baginda Rasulullah tu cukup saintifiknya. Jadi kalau kita ikut dengan baik, tubuh kita akan terbit secara fizikal luar dan dalamnya juga akan terbit sihat, di mana dia dah menunjukkan maknanya kulitnya kita macam kita cerita yang sebelum ini. Maka tubuh kita akan mampu untuk melawan segala ancaman. COVID ni hanyalah kecil kalau dibandingkan dengan ancaman yang datang daripada yang macam-macam yang lain lagi. Jadi kalau kata ancaman yang paling dahsyat pada kami lah sebenarnya adalah makanan sintetik. Sebab makanan sintetik ini adalah makanan yang
yang kita kata telah diubah, telah diubah, dengan penghadaman kita tidak mampu untuk terima, dia tidak bio-friendly, maka dia menjadi sesuatu yang radikal bebas, dia tidak mesra kepada tubuh. Maka apa yang terjadi jika tidak dikeluarkan melalui detox, dia akan menjadi luka, keradangan dari tubuh. Maka luka di bahagian katakan thyroid glands kita, tempat sistem utama kita untuk mematangkan immune system kita kan. Lepas tu lymphatic system kita pun tak mampu untuk melawan, kerana badan kita penuh dengan kelempapan iron tinggi, bloated with water retention orang panggil. Jika tidak dikeluarkan benda-benda semua daripada tubuh kita, maka semua maknanya sistem kekebalan tubuh kita tidak berfungsi dengan baik, dan benda tu boleh melihat secara fizikal dan sifat. Yalah, kita tengok orang tu senang je kan, apa susahnya dia tengok kembung sini, kembung sana kaki dia, air tidak keluar dengan baik dan sebagainya. Tentulah sistem limpatik dia jatuh, bloated with water retention tinggi. Jadi keluarkanlah perkara-perkara ini. Itu sebabnya penting kita jaga, kita makan makanan yang boleh mengeluarkan segala toksik ini. Satu, dah selesai yang ini, lepas tu kenalah berkumuh dengan baik, beriadah dan sebagainya seperti sebelum ini. Jadi ingat ya, kenapa perlu takut kepada COVID jika kita dah menjaga dengan baik sistem tubuh badan kita, mengikut akhlak baginda Rasulullah yang cukup jelas saintifiknya. Apabila menjaga dengan baik, mesin Allah ini, hamba Allah ini akan menjadi cantik, flawless secara fizikalnya, dan insya-Allah penuh dengan kasih sayang yang lembut, berakhlak, beradab. Maka kuatlah tubuh ini, insya-Allah. Amin ya rabbal alamin.